Ha? Yalah, saya rasa service store kat sini pun tengok dah boleh, rumah tu cakap boleh ni. Tak payah banyak cakap lah. Tak payah banyak cakap lah. Kat sini, tak boleh masuk tanpa saya ingatkan kau nak bagi tu extra bulat tu, faham? Dah kot, tadi tu dah minta izin bang kan? Memang dah minta izin, saya ingatkan kau nak bagi yang tu bulat tu. Pancar untuk astro tu. Saya ingatkan kau nak bagi yang tu. Rupanya kau pergi satu rumah-rumah, ketuk rumah lah. Kenapa? Servis astro bang. Servis. Sebab kita ada buat promosi raya kan? Kau cakap betul-betul. Betul bang. Ada bukti ni lah. Dapat customer tadi. Dia tengok. Jadi sabang boleh cakap elok kan? Bulan Ramadan bang kan? Kita pun Melayu bang. Kaya pun mula. Sebab tadi abang cakap lancar-lancar tak elok lah. Kita pun bukan mencuri bang. Kita buat kerja bang. Tak, saya buat kerja juga. Jadi orang marah kat saya bang tak? Yelah, saya pun buat kerja kat bang. Abang cakap, kita Melayu bang. Janganlah cakap macam tu. Lancar-lancar kan. Itu saya tak boleh terima lah. Abang cakap macam tu pula. Kita boleh cakap elok pun. Bincang kan. Kalau abang cakap tak boleh, saya boleh keluar lah. Tak apalah. Minta maaf lah daripada pihak saya. Yang ni apa ni? Customer yang saya dapat lah. Kat atas tadi. Yang anak-anak astro punya? Yalah. Macam ni, awak tak faham. Ya bang, ok. Ya. Sekarang ni saya boleh faham. Yang tapi promok ni tak boleh promok dalam ni. Yalah, ini abang cakap elok-elok lah. Janganlah cakap lancar-lancar bang. Macam tu pula abang cakap. Kau faham tak aku cakap? Yang baiki tu, hanya yang boleh benarkan masuk. Yang promok dalam ni tak boleh. Sebab tadi pun saya dah cakap dengan abang kan, servis astro bang, servis. Servis tu maksud dia servis tu kita pergi door to door bang. Sebab saya dah cakap dengan abang, abang cakap okey boleh untuk masuk lah. So saya ingat boleh lah. Saya mana tahu dah saya cakap tadi tu abang cakap okey. Tiba-tiba bila abang dah kena marah, abang nak lancar-lancarkan saya pula. Yang aku tak buat hati? Bukan tak buat hati bang, abang cakap macam tak, tu. Sekarang apa yang kau tak buat hati ni aku sekarang? At least cakap kau ada masuk tempat aku. Kau nak buat hal dengan aku? Tak, at least cakap elok abang. Tu, kau buat tempat hal tempat aku, aku boleh pukul kau. Okay, bang. Kau tempat aku, ni tempat aku punya. Yalah bang, tapi cakap elok abang. Kau jangan cakap kau ingat aku ni, kau orang Melaka apa semua, aku orang Kelantan. Faham? Baik, tak masuk lah bang. Kita tak tahu kan. Kau langgar tempat aku, aku boleh buat report kau.